بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Nama saya Ahmad Farizul ataupun lebih dikenali dalam industri dengan panggilan Abah Furqan. Jadi saya merupakan remiser ataupun CFBR. Okay, CFBR, FBR untuk RHB Investment Bank USA Taipan Branch. Okay. Hari ini kita buat webinar 1 dan 2 sekali. Kita mula-mula kita cover webinar 1, dia ada antaranya. Lepas tu kita terus sambung webinar 2. InsyaAllah dalam masa 2 jam, 2 jam, 2 jam suku kot boleh habis settle lah kot. Okay, kalau rasa dah lama nak rest sekejap 5 minit pergi toilet ke apa ke, beritahu je lah, tak ada masalah. Okay, kita mula. Sekejap nanti boleh record ke? Okay, boleh, dah record. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, pasaran hadapan komoditi FCPO. CPO ni stand there for futures crude palm oil. Okay, ialah satu kontrak niaga hadapan minyak sawit mentah dalam ringgit Malaysia yang didagangkan di Bursa Malaysia derivatif. Okay, dah lama, dah lebih daripada 20 tahun sejak 1980 lagi. Pasaran ni juga merupakan satu rekod yang mengagumkan selama lebih 20 tahun. CPO kat Bursa Malaysia Derivatif telah menjadi titik rujuk bagi pemain pasaran dalam industri minyak makan dan lemak. Okey, apa? Perjanjian dia standard je dalam satu masa yang telah ditetapkan oleh Bursa Malaysia. Maknanya kat situ kalau Bursa Malaysia tetapkan satu kontrak ataupun satu lot bersamaan dengan 25 tan kontrak, macam tu lah dia. Dia tak ada minimum 0.5 ke 0.1 ke, tak ada. Okey. Ini antara gambar rajah crude palm oil ataupun minyak sawit mentah lah. Jadi ada produk yang anda nak trade nantilah kalau pada sawit. Okey. Analogi pasaran hadapan. Macam mana analogi dia? Peladang, producer, peladang minyak sawit biasanya akan supply kepada pembuat minyak masak ataupun kita panggil refineries oil. Okey, mereka boleh buat deal antara mereka, tetapi kadang-kadang between supply and demand ni ada kurang, ada terlebih dan sebagainya. So dekat mana dia orang nak ambil stock kurang ataupun nak letakkan lebihan barang dia tadi, palm oil dia tadi, dia boleh buat pertukaran dekat exchange dekat Bursa Malaysia juga. Okay. So antara proses juga urus niaga yang simple yang kita boleh tunjuk dan gambarkan dekat sini, pelabur satu dia buat belian. Contohnya pelabur A dia call dealing desk mungkin dari RHB, lepas tu pelabur dua pula dia jual. Untuk nak jual, dia call dia punya dealing desk dia, mungkin ambil bank. So, proses matching order dia tadi berlaku di Bursa Malaysia, exchange dia. Okay. So, this is one of the traditional punya example. Sekarang dah tak ada buy call. Kurang lah. So, kebanyakannya sekarang semua buy online system, cepat, mudah, pantas dan murah lah. Okay. Okay, kelebihan antara kelebihan pasaran hadapan. First, kita fokus kepada satu produk saja. Tak ada masalah macam peninglah nak pilih banyak-banyak produk. So, kalau saham ada lebih daripada 1,000 counter. So kita nak pilih saham-saham yang mana yang berkualiti itu pun kita dah menghabiskan banyak masa. Okay. So CPO ni kalau kita fokus pada CPO, itu je lah yang kita trade lah. Less kalau you trade 2-3 komoditi yang lain, mungkin soya oil, mungkin crude oil. Okay, platina terpulang lah. Okay, tapi still tak berapa banyak. Jadi you focus, you boleh tahu behavior dia. Sebab benda yang sama yang you trade. Okay. Sorry, sama sikit ni. Jadi, untuk kelebihan yang kedua, pasaran ni adalah pasaran dua hala. So tak ada masalah atau alasan jika market jatuh tak boleh tak buat duit. So market jatuh, you boleh buat duit. Market naik, you boleh buat duit.
market jatuh you boleh rugi, market naik pun you boleh rugi. Okey, lepas benda pastikan position tu betul lah. Okey, sebab you boleh jual dulu apabila harga sudah tinggi dan you boleh beli kemudian apabila harga telah jatuh. Okey, volume tak ada masalah, kecairan, liquidity yang tinggi. Tak ada masalah jika anda trade bulan yang sepatutnya lah, bulan yang ketiga lah, bulan yang ada volume lah. Jangan trade bulan yang tak ada volume jauh sangat. Orang trade bulan ketiga, you trade dah bulan ke depan. Itu ada masalah volume lah. Okay. So, bila bulan yang aktif, tak ada masalah. You nak jual beli, sentiasa ada volume. Lepas tu, CPO menawarkan leverage yang tinggi daripada potensi pelanggan lebih tinggi bagi setiap RM yang dilaburkan berbanding peluang pelaburan kewangan yang lain ditawarkan di Malaysia. Okay, maksudnya kat sini, macam sekarang, dengan menggunakan margin sebanyak RM4,000, you boleh beli 25 tan sawit tadi. Okay, sedangkan 1 tan sawit pun dah berapa yang kena bayar sepatutnya. So, margin ini, that's why satu point ataupun satu tick mata pergerakan sawit ni tadi bersamaan dengan RM25. Sebab dia kalikan dengan RM25 tan. Okay. CPO adalah disahkan oleh Majlis Penasihat Syariah Suruhanjaya Sekuriti sebagai produk yang patut syariah. Okay, you boleh rujuk kepada website ini. Nanti saya akan bagi apa nama slide ni juga. So, you boleh rujuk muka surat 29 ni. Boleh go to the link lah nanti untuk tengok. Okay. Antara faktor-faktor yang mempunyai harga pasaran CPO, nombor 1 dan 2 kita rangkumkan sekali based on biasalah supply and demand. Supply and demand dia simple dalam ekonomi. Demand tinggi, supply kurang, harga naik. Demand kurang, supply tinggi, harga jatuh. Okay, lebih kurang macam itulah. Yang ketiga adalah harga minyak mentah dunia, sawit. Okay. Relevan je kat sini bila sawit bila harga minyak terlalu tinggi berada pada $100, $90, okay, macam tu. So bila minyak terlalu mahal, orang akan option untuk biodiesel. Dekat situ permintaan untuk CPO akan naik lah. Tapi sekarang kalau minyak berada dalam parah $50 setong, option ni tak relevan lah. Sebab minyak sendiri murah, so orang akan pakai minyak minyak biasa je lah, tak ada nak option kepada biodiesel. Okay. Yang keempat, harga minyak soya dunia. Minyak soya dunia kenapa memberikan satu mempengaruhi harga pasaran CPO? Sebab dia adalah barangan pengganti. Okay, apabila untuk katakanlah untuk nak masak, of course kita ada minyak lain, minyak corn, so, tapi widely used dalam dunia ni untuk masak, untuk menggoreng ke apa ke, minyak adalah sawit dengan soya. So, dia mesti seiringan. Salah satu jatuh, salah satu akan follow. Salah satu naik, salah satu akan follow naik juga. Okay. So, yang kelima pula adalah faktor cuaca. Faktor cuaca mengganggu production tadi, mengganggu katakanlah kebakaran ke, banjir besar ke apa yang mengganggu pertumbuhan buah dan sebagainya, ganggu production, so dia akan efek harga jugalah, harga dekat pasaran. Yang keenam, faktor currency nilai ringgit Malaysia kita. Kalau katakanlah okey, katakan nilai ringgit kita jatuh. Jadi bila jatuh, negara luar nak beli, nak import sawit daripada Malaysia, dia perlu bayar harga yang murah lah, sikit lah. Jadi dia boleh beli banyak. Jadi demand tu tinggi. Kalau harga naik, kalau harga naik pula, kalau currency kita naik, mengukuh, maksudnya dia orang boleh dia orang kena menggunakan modal dia orang untuk beli harga kita, dia kena bayar lebih. Jadi bayar lebih, permintaan tu kurang lah. So, nilai currency kita memainkan sebab juga untuk mempengaruhi harga CPO kan eh. Kurang ni, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, antara produk lain pasaran hadapan Malaysia, kita ada FCPO yang patut syariah. Of course, FGLD, pasaran hadapan emas,
Tersyarik lah. Sebab Mas sendiri adalah removing item dan juga tak ada physical delivery. FKLI, pasaran index composite Kuala Lumpur, kita syarik lah. Komponennya sendiri terdiri daripada a few bank yang memang tak patut syarik lah. Dan ianya cash settlement. F-TIN, timah pasaran hadapan TIN, tak patut syarik lah juga sebab dia tak ada physical delivery. Dia adalah cash settlement. Antara produk pasaran hadapan lain, antarabangsa, kita ada New York Merchandise Exchange, kita ada Chicago Board of Trade, kita ada Chicago Merchandise Exchange. Okay, kita ada soybean oil, kita ada crude oil, copper, natural gas, corn, platinum. Okay, produk-produk ni kita, dia punya perbezaan adalah margin requirement dengan kontrak spesifikasi dia, dia berbeza. Okay. Dia punya komoditi produk dia juga boleh trade dekat RSB lah dengan menggunakan account yang sama, dengan menggunakan platform any platform yang you subscribe, you guna. Okay, asas komoditi dia halal dan ada delivery seperti CPO, konsep yang sama kita ambil dalam mana sepanjang security nyata kan. Jadi kita applykan untuk full features dia tadi lah, as long as dia bukan removing item, dia ada physical, produk dia halal. Okay. Okay, ringkasan spesifikasi FCPO, kita masuk, kita cerita pasal CPO lah sebab kita fokus untuk CPO je. Satu tick ataupun satu point ataupun satu mata bersama RM25 sebab apa? Sebab tadi lah, 25 tan. Untuk satu kontrak ataupun satu lot yang you beli. Okay, kontrak tamat expired pada 12 tengah hari pada 15 hari bulan, setiap bulan. Okay, katakan 15 hari bulan lepas jatuh pada hari apa nama? Sabtu. So dia akan ambil next business day. Next business day adalah 18 hari bulan. So 18 hari bulan adalah tukaran tu lah. Okay, so ke 15 hari Jumaat lepas. Kalau 15, tak apalah. Contohlah kalau jatuh pada hari Sabtu atau Ahad, akan ambil naik business day. Jadi, kita biasa trade kontrak bulan yang ketiga. Kenapa bulan yang ketiga? Sebab bulan ketiga tu lah yang aktif. Jadi, kita tunjuk macam mana kita nak cari bulan ketiga. Sesi pagi tadi daripada 10.30 sehingga 12.30 hari saja. Sesi petang, 2.30 petang sampai 6 petang. Spesifikasi penuh boleh tengok dekat link bawah tu dia, iaitu lebih kepada produk-produk barang fizikal dan sebagainya. Okey. Keperluan margin ditetapkan. Okey, keperluan margin margin ditetapkan oleh Bursa Malaysia, oleh exchange. Kalau margin untuk foreign exchange yang tetapkan, bukan RSB ataupun broker. Biasanya orang salah faham ingat kan. Broker yang tetapkan margin. So tak, margin ni yang ditetapkan oleh exchange. Ada pengiraan dia, ada cara dia. Kalau satu-satu produk tu terlalu volatile, jadi dia akan naikkan margin. Kalau volatile dia makin berkurang kan, di system factor, nanti dia akan turunkan margin. Okay, sekarang ni setakat 13 Februari 2019, initial margin RM4,000. Bursa Malaysia tetap kan. Itu maknanya overnight margin RM4,000, day trade 50% daripada ni adalah RM2,000 lah. Sekejap eh, ada bunyi pula dah. Alam. Okay. Sekejap eh. Kita tengok satu benda sekejap. Okay. Ya, ya. Yeah.
Jadi kalau kita tengok sekarang ni margin CPO antara yang terendah yang pernah bolehlah Bursa Malaysia turunkan. Okay, jadi kalau 2000 dia trade bursa pula mesti close position on the same day. Maknanya kita buka position hari yang sama, tutup position hari yang sama. Kita panggil day trade lah, DTA. Margin cost kira-kira jumlah account anda berkurangan daripada maintenance margin. Okay. Kita buat contoh kiraan sistem cara macam mana nak kira. Kita ambil pelabur A, dia gunakan pelaburan dengan dengan margin ataupun modal yang dia letak sebanyak 4,000. Katakanlah dia letak ngam-ngam, dia tak ada kurang, tak ada lebih langsung buffer dia. Jadi satu dia buat belian satu kontrak ataupun satu lot CPO. Katakanlah pada 2,700, so bagi permulaan 4,000. Katakanlah kita ambil yuran broker yang agak tinggi sikit untuk senang nak kira, untuk apa ni, to be fair to others broker. Okay, so kita ambil kira, katakanlah harga dia naik esoknya kepada 2,750. Jadi beza tick tadi 2,750 tolak 2,700, dapat 50 tick ataupun 50 point ataupun 50 meter. Okay, kita darab dengan RM25 sebab 1 point bersamaan RM25 tolak fees tadi bersamaan RM1,210. So untung yang anda dapat tadi, berarti account anda akan grow daripada RM4,000 ke RM1,210. So total bagi account anda jadi dah RM5,210. Contoh kalau rugi pula. Okay, esok je harga turun. Harga mungkin turun lebih tapi dia letak stop loss mungkin dekat 20 tick. So dekat 2,680 kena stop loss, kena cut. Jadi beza harga kat sini 20 tick, darab 25, tolak lagi fees, so rugi 540. So you punya bucket account akan jadi 3,460. So margin cost banyak 540. Maknanya tak boleh trade lagi untuk overnight lah. So you kena top up dulu baru you boleh trade untuk overnight. Kalau day trade boleh lagi lah. Okay, sebab day trade punya margin jadi 2,000. Okay, ni macam tu dah cara dia. Kira dia. Anda kata bila dah jatuh ke 20 point dah jatuh, account anda, equity margin anda 3,420. Anda tak tutup lagi position. Mungkin stop loss anda jauh lagi. So nak dekat-dekat market tutup tu, anda kena pastikan account anda cukup 4,000 minimum. Jadi anda kena top up lah kalau anda tak nak tutup. Kalau anda kata tak apa, tak nak tutup, tak nak top up, so anda kena tutup lah. Dua je option dia. Okay. Okay, ni antara kos-kos suruh niaga. So, kalau day trade antara 20 ke 36. Overnight antara 36 ke 50. Depends on broker, depends on volume. Tengok lah macam mana. Masa kita punya standard 20 untuk day trade dan 20 ke 30 ke untuk overnight lah. Tengok macam tu. Untuk perisian chart pula. Dulu pernah dengar siapa pernah pakai Bursa Session, so sekarang tak berapa ramai orang dah pakai Bursa Session lagi. Kejap nak adjust benda ni. Kejap. Ya. Reminder in 1 hour. Okay. So sekarang orang dah tak banyak pakai posisinya, banyak orang akan tukar pakai kepada trading view. Siapa kalau tak tahu trading view, Allah benda ni bunyi lagi. Jap. Ini sudah bagus. So dekat RSP, kita ada RSP Trade Smart, RSP CQG, desktop, kita ada GTS. Okay, kalau untuk chart yang lain, kita ada next view, e-signal, macam e-signal, Cikgu Afi pakai e-signal, jadi mahal lah bulanan dia, 1,000 lebih sebulan. So, mostly orang akan pakai trading view. Kalau
kalau nak subscribe yang additional, bukan yang free punya. So ramai orang kata review, ada yang best dia review motivate party chat, all this boleh link dengan sikit desktop. Nanti kita pergi ke part tu, nanti kita akan cerita sikit lah. Okay, lain masa lah untuk kita buat analisa. Okay, seterusnya kita trade bulan yang keberapa penting. Kita SBO kita trade bulan yang ketiga. Elakkan trade kontrak bulan yang pertama sebab nanti dah naik expired, nanti ada masalah volume dan sebagainya. So tak nak, kita tak nak involve dengan physical delivery, susah leceh dan sebagainya. Okay, sebab tujuan kita nak ambilkan perbezaan antara profit tu tadinya. Bila kontrak expired, pastikan anda keluarkan daripada trading system anda dan masukkan kontrak yang baru saja. Janganlah nak biar dalam tu, takut tersalah tekan. Salah tekan, volume pula tak ada, nanti anda sangkut dan susah. Sebagainya lah. So better kalau macam bawah saya, biasa saya akan dapat notification WhatsApp broadcast dan juga ataupun channel punya Telegram akan beritahu lah. So bila you dapat tahu untuk tukar tu, you tukar dan pastikan delete lah kontrak yang lama tu. Biar kontrak yang baru saja supaya anda tak salah tekan. Okay, macam mana nak tahu kontrak bulan ke apa? So contoh macam kat sini date 14 Mac. So kalau hari ni 25 Mac, you buka sepatutnya dah Jun lah dekat sini. So boleh nampak dekat bahagian atas ni masa 14 Mac sebelum kontrak expired tu lagi, dia masih Mei lagi lah. Okay, lepas 15 Mac tu dia dah jadi Jun lah. Kat sini kalau sekarang you buka dekat website Bursa Malaysia, you tengok bahagian derivatif, bahagian bawah tu dah jadi Jun. So Jun tu lah bulan ketiga. Okay, so untuk next kita cerita sikit pasal terma-terma dalam trading asas. Okay, apa maksud breakout? Breakout maksud dia kalau market tengah sideways, dia gerak, dia pantul balik, pantul dekat sini pun dia sideways, dia duduk main-main dalam range yang sama, tiba-tiba dia break. Ni kita bagi break. Ya, ni kita bagi break up. Okay? Ataupun dia mungkin boleh break kat bawah. Okay, sideways. Kita break macam ni. Okay, ni kita pergi break up. Okay. Retracement pula. Ataupun pullback, katakanlah market dalam keadaan menaik, dia tak boleh naik straight macam live macam tu. Katakanlah turun, dia tak boleh turun straight live macam tu. Dia mesti ada naik, retrace sikit, naik, retrace sikit, naik, retrace sikit, naik. Okay, ni retracement atau pullback yang jatuh sikit ni. Okay, boleh tahu sebab nanti Cik Wolfi cakap buy dekat retracement, buy dekat pullback. Apa benda pula pullback, apa pula benda pula retracement. So susah lah kalau tak faham, sebab tu kita beritahu tema-tema asas ni. Okay, so RRR pula, RRR ni risk return reward ataupun risk reward ratio. So kita tahu sebelah ni RR, situ reward, sebelah sini risk, sebelah sini return. So at least satu nisbah dua lah, satu nisbah dua. Maksudnya kat sini you are willing to risk RM1 untuk dapatkan RM2. So ini cara yang betul, money management yang betul lah. So kalau anda buat 10 point untuk stop loss, pastikan target ataupun TP anda 20 point lah. Okay, lagi banyak lagi bagus lah. Contoh kalau dengan 10 point anda boleh TP untuk 50 point, lagi bagus. Ini dah kira satu nisbah 5, lagi bagus. Tapi lagi susah lah untuk nak buat macam tu. Semudah dia adalah satu nisbah 2 lah. Paling kecil yang punya risk reward, paling lagi mudah anda punya trading lah. Lagi besar, lagi susah. Tapi kalau berjaya dapat swing, alhamdulillah, boleh buat. Tak ada masalah. Tapi you kena sabar dan tunggu lah. Tak ramai orang boleh tunggu untuk satu nisbah 10, satu nisbah 20. Okay. Sebab dia lebih kepada try trading. Yang seterusnya long, buy kalau kita long, short kalau kita sell.
Okay, yang dia bincang kembali untuk terus webinar ni, tak apa, kita terus sebab saya nak terus settlekan bahagian terma dalam trading ni. Jadi kita terus pergi dekat apa nama part 2 punya terma ni tadi ni. Sebab satu malam ni kita buat dua kali. Okay. Tak apa. Okay, sambung terus terminologi. Nanti ada masuk grup, nanti sedang sini-sini nak sembang dengan anda, dah tahu. Bullish, gerakkan market sedang naik. Bearish, gerakkan market sedang menurun. Candle merujuk kepada Japanese candlestick. Ni kejap lagi kita go through satu apa ni yang khusus lah. Candle ni, Japanese candlestick ni. TF, time frame. Weekly ke, daily ke, 1 hour ke, 5 minit, ini adalah bahagian charting. Maknanya kalau ada satu candle tu, kalau time frame dia weekly, satu minggu dia nak siap satu candle. Kalau 1 hour, satu jam untuk siap satu candle. Okay, short jual, long beli, TP, take profit ataupun target price, SL, stop loss, CL, cut loss. Gap jurang antara harga tutup dengan harga baru yang dibuka, maksudnya di chart pula, di candle. Okay, esoknya harga buka kat sini. Patutnya dia tak ada gap dia macam ni je, dia macam biasa je. Sebelah-sebelah je. Okay. Gap ni maksudnya high of the candle ni dengan low of the candle next. Previous candle ada ruang. Ya, ada ruang dekat sini, kita panggil gap. Okay. So plus one, kita ada satu long position buy ataupun buy position. Minus one, kita ada satu short ataupun sell position. Kalau minus five, of course kita ada 5 sell position lah. ATL sama dengan trend line, SNR sama dengan support dengan resistance. RBS sama dengan resistance become support, SBR sama dengan support become resistance. Yang ni kejap lagi kita go through juga secara detail. Okay, intraday trader yang membuka dan menutup position je pada hari yang sama, tak kira dia sell ke buy ke, janji dia buka dan tutup position pada hari yang sama. Kalau overnight pula, trader yang close positionnya, dia buka hari ni position, tapi dia mungkin tutup position dia esok ataupun lusa ataupun anytime lah sebelum contract expired. SW sama dengan sideway. FBR, futures broker representative, saya macam saya, ask ataupun offer price harga pedagang beli daripada penjual, bid harga pedagang jual daripada jual kepada pembeli. Okay, open position, pedagang yang dah buka position dalam pasaran tapi dia belum tutup position. Maknanya dia buka ataupun tutup, dia ataupun jual, open tu buy ataupun sell position tapi belum close dia punya position. Open order, dia ada order buat tapi belum match. Maksudnya make queue dekat certain price tapi order dia belum match, belum fill. Untuk stop loss pula, order yang dibuat untuk keluar dari posisi pada harga yang tertentu jika dagangan tidak seperti dijangkakan. Maksudnya kat sini stop loss ni untuk protect capital kita. Trailing stop, menggerakkan stop loss order di belakang pergerakan harga untuk menguji keuntungan setiap ada. Maksudnya kat sini trailing stop untuk protect kita punya profit. Okay. Contoh, katakan kita beli harga, okay, katakan dalam keadaan buy, naik. Okay, kita masuk beli kat sini. Stop loss kita kat sini. Jadi apabila harga naik lagi, kita pun ajakkan stop loss kita ke sini. Okay, harga naik lagi, kita ajak stop loss kita ke sini. Jadi tiba-tiba harga jatuh slam.
So anda masih mempunyai keuntungan. So kalau anda akan kena kat sini lah, anda masih mempunyai keuntungan dari sini ke sini. Okay, tak ada lah anda kena stop loss kat sini. Masih rugi. So anda protect anda punya keuntungan daripada sini ke sini. So dekat situ, tak ada lah you rugi balik you punya profit. At least you get balik some lah. Okay. Trend pergerakan harga yang kuat dalam satu arah, resisten kawasan halangan untuk terus naik, support kawasan halangan untuk terus turun, sideways pergerakan harga terbatas dan tidak mempunyai trend yang kuat, dia didong-didong je, breakout, tadi dah beritahu. Fill order telah diisi ataupun batch, maknanya dah kena lah, dah complete. Okay, flat, kita dah tak ada posisi dalam pasaran, retracement atau pullback yang beritahu tadi, risk reward pun yang kita dah beritahu tadi, satu risk bar 2 ataupun satu risk bar 3 sebagainya, minimum satu risk bar 2. Pending order, maksud order letak dalam harga market yang diletakkan standby pada harga tertentu. Okay, ni dah habis. Okay, kita pergi balik ke pergi balik pada sini. Alamak, salah pula. Sekejap. Sekejap. Okay, nampak tak? Screen nampak slide balik tak? Aku salah ke apa? Nampak. Okay. Alright. Okay, sambung. Okay. So, di antara sikit lagi yang untuk yang bab pertama ni, kita akan cerita sikit pasal technical analysis yang basic, dan yang paling penting kat sini adalah major candlestick reversal lah, yang ni kena hafal lah. Okay, apa itu technical analysis? Apa itu analisa technical? Alat untuk mengkaji pasaran. So, dia menggunakan chart ataupun carta. Okay, jadi chart, kita ada candlestick, bar chart, line chart dan juga point and figure. Okay, candlestick macam ni. Okay, warna merah atau juga warna hijau. Hijau juga boleh jadi warna putih, merah juga boleh jadi warna hitam. Okay, depends. Tapi yang hijau dengan putih bullish candle. Merah dengan hitam bearish candle. Saya nak tahu, okay, apabila open rendah, close tinggi, dia jadi warna hijau atau warna putih. Bullish lah. Kalau open tinggi, close rendah, dia akan jadi warna merah atau warna hitam. Bearish candle lah. Okay, yang bawah ni, dia touch low of the day. Kalau candle daily lah. Kalau low of the hour, maknanya satu candle tu 1 hour lah. Kalau candle ni 1 hour, time frame dia 1 hour, maknanya low of the hour lah. Satu jam tu, dia paling low dia, dia paling high dia. Okay, faham eh? Sama juga sebelah dia. Kalau 5 minit, maknanya ni lah high 5 minit, ni lah low 5 minit. Kalau candle ni weekly punya time frame, maknanya ni lah high dalam seminggu, ni lah low dalam seminggu. Okay, bacat sama, ada open, low, ada high, ada close, tapi dia tak ada body. Dia bar je lah. Okay, line chart pula, dia tak ada open, tak ada high, low, dia ada close. Jadi apabila dia ada close, dia ada satu saja. Dia sambungkan je line dia close tu tadi. Dapat satu line je lah. Okay.
Untuk point and figure pula, kalau price naik dia X, X, X. Kalau price turun dia O, O, O. Tapi okay, jangan risau, kita tak pakai yang hari sangat semua. Kita pakai lebih kepada candlestick chart lah. Nanti kita akan go through balik. Okay, support and resistance. So tadi kita cakap support ni adalah alangan. Support, sorry, support ni adalah apa-apa sokongan. Para sokongan maksud dia, kalau support ni, sini, price jatuh dia pantul. Price jatuh certain level dia pantul. Price jatuh certain level dia pantul. So kawasan ni kawasan support lah. Okay, manakala kalau resistance pula, price naik je certain level dia jatuh. Price naik je certain level yang sama dia jatuh. Certain level dia jatuh. So paras yang suka nak ditembusi ni, kita boleh cakap paras resistance. Okay. Support menjadi resistance apabila harga pasaran telah pecah, breakdown atau kembali ke bawah. Okay, macam mana support jadi resistance? Okay, ni support. Tiba-tiba dia break ke bawah. Dia naik balik, dia tak boleh nak pecah. Kawasan yang sama. So, dekat sini, S support become resistance. Line ataupun level yang sama. Okay. Macam mana pula resistance menjadi support? Okay, ni SBR. Jadi, RBS. Resistance become support. Ni resistance. Okay, resistant, dia sambung resistant. Lepas tu dia break. Dia tak boleh pecahkan balik. Dia jadi support. Okay. Level yang sama, jadi resistant. So, bila once dia break out, level yang sama boleh jadi support. So, kena perhatikanlah level-level yang macam ni. Sebab level-level macam ni kuat dan sukar untuk ditembusi. Tetapi kalau tembus, dia pergi dia kau-kau. Okay, dia jaga-jaga. Okay, mengenal pasti harga sokongan ataupun dan juga rintangan ataupun mengenal pasti harga support dan resistance lah maksudnya. Sekejap eh, saya minta satu minit sekejap, pergi toilet sekejap. Okay. Nak kenal pasti dia, satu lebih lama dia berulang, maknanya lebih banyak dia touch level support dengan resistance tu, lagi kuat dia punya level. Kita look to the left lah, dalam chart tu nanti. Yang kedua kita gunakan Fibonacci retracement, yang ketiga kita gunakan trend line, dan yang keempat kita gunakan moving average. Okay, ada beberapa cara lah nak kena pastikan.
Ya, pertama kita tengok harga yang berulang. Contoh harga yang berulang ni. Okay, kita tengok chart sebelah kiri. Ni dah pernah touch. Dah 4 kali. So, kat sini baru dia tembus ataupun dia breakout. Kuat dia naik. Okay, dia pergi balik paras yang sama. Okay, dia resistant, dia jadi support. Okay, resistant become support. So, kena perhatikan lah level-level ni. So, kalau kata dia dah touch 4-5 kali kat sini. So, dia dah break. Walaupun dia dah break, tapi kita tahu level ni kuat. So, bila dia datang balik, mungkin ada interest untuk buy balik kat situ. Level support resistor ni very strong. Walaupun nampak sebenarnya mudah. Kadang-kadang ramai orang ambil mudah lah. Tapi dia sangat significant dalam trading. Okay? Dia macam ni, support. Dia pecah sikit, support dia tak cantik sangat. Tapi still support. Kat sini pun boleh kata resistant. Area yang sama. Okay, kat sini breakout dia lah. Jadi support dia yang baru lah. Okay, level-level ni. Okay, kalau tengok dari bentuk trend line pula. Terus, ingat pula lah. Okay, dia pun boleh act as a resistant. Okay, support. Boleh act as a support. Okay. So, boleh tengok banyak level yang sama dia touch. Yang level-level tu kena perhatikan. Kemungkinan dia akan pantul lagi dekat level tu. Kemungkinan dia akan break dan pergi kuat. Okay. Cara kedua. Fibonacci retracement. Okay. Fibonacci retracement ni jangan pelik. Jangan gusar. Jangan pelik. Okay. Dia merupakan salah satu tools yang memang dah ada dalam trading system. Biasanya dalam platform, dalam charting memang ada. Kita pilih je dan kita perlu tahu cara nak tarik je. Bila kita tarik, dia akan keluar level-level Fibonacci numbers. Seperti 23.6%, 38.2%, 50%, 61.8% dan 78.6%. Okay. Level-level ni lagi deep dia retrace. Lagi lemah dia punya strength. Okay, kalau dia retrace yang first 23.8 dan 38% saja, lepas tu dia pantul balik, dia lebih kuat lah. Maknanya kalau dah below 50% tu biasanya retracement tu dah lemah. So maksudnya power dia dah kurang untuk dia lonjak balik. Okay. Jadi biasanya kita akan tarik daripada low ke high untuk market dalam keadaan market menaik. Tapi kalau kita nak market dalam keadaan menurun, kita akan tarik daripada high ke low. Okay, sebagai contoh. Okay, kita tarik low ni. Tinggi high ni. So, dia pun keluarlah label-label ni. So, kita tengok dia retrace kat mana. Last, dia retrace dekat level 38.2%. Lepas tu dia naik, dia pantul. Okay, kuat. Kuat lagi dia pergi. Boom. Okay, macam mana nak tahu dia retrace dekat level ni? Kemungkinan dia boleh je pergi kat sini. Ataupun dekat level ni. Candlestick reversal yang mainkan peranan. Kat sini kena ingat. Candlestick reversal sangat penting. Either dekat support, either dekat Fibonacci numbers, level. Either dekat moving average, either dekat trend line penting. So nanti bila masuk candlestick reversal, tolong ingat, tolong hafal. Sebab benda ni sangat sangat penting lah. Sangat akan membantu anda dalam trading. So ok, seterusnya kalau kata ni dah create, benda ni dah terjadi pula. Dia pun tarik pula daripada sini ke sini untuk nak tengok next level untuk dia retrace. So dia pun keluar Fibonacci yang lain. So kita tengok dekat sini dia retrace dekat level. Dan posisi tu pun 8. Nampak tak beza ni? Dia retrace dekat 38.2 dia tadi. Dia pergi balik kuat. So bila dia retrace dekat 61.8 dia tak kuat sangat. Tapi dia boleh je pergi lagi. Cuma tak berapa power lah macam retrace dekat 38.2 ni. Okay. So dia retrace kat sini. Lepas tu boleh tengok juga dia respect dekat level 50%.
And dia pun boleh act as a support and resistance lah. So dekat sini kita boleh simpulkan yang Fibonacci retracement level boleh act as a support dengan resistance level. Okay. Terusnya moving average sebagai support resistance. Untuk gambar rajah ni, saya gambarkan. Saya menggunakan time frame 60 minit. Dan saya letak exponential moving average 200. Maknanya 200 hari, 200 hari punya closing di average kan. Jadilah line-line ni. So kita pilih je. Nanti dia akan keluar sendiri lah. So, ini nampak support moving average ni dia boleh act as support dengan resistance juga. Support, breakout. Breakout jatuh, jadi resistance. Jatuh all the way, resistance. Breakout. Jadi support. Jadi kat sini pentingnya candlestick reversal untuk kita tengok kalau ni candlestick reversal. Okey, dah touch moving average, buy lah stop loss bawah ni je. Okey, buy lah stop loss bawah ni je. Macam tu lah saya kira kalau untuk sell lah. Okey, atas dia boleh tengok candlestick reversal average, sell lah. Stop loss atas dia. So kita minimiskan kita punya losses data based on risk return reward untuk dapat reward yang besar dan stop loss yang kecil lah. Dekat, sebab itu trading, sebab trading adalah probability. Okay. So katakanlah kita ambil yang tak jadi. Okay, kat sini dia ambil sell. Of course lah jatuh sikit. Katakanlah stop loss kat sini. So dia break. Kenalah stop loss. Kenalah ni. Rupanya dia nak naik. So still candlestick reversal memainkan peranan. Kalau tak ada candlestick reversal, then lagi susah lah. Kalau ada, meaning lagi strong lah. You punya decision tu nanti. So moving average boleh juga kesimpulkan digunakan sebagai support and resistance, dan juga biasanya kalau bawah daripada moving average kita boleh cakap downtrend, atas moving average kita boleh cakap uptrend. Okay, bawah sell, atas kita buy. Okay, next kita masuk konsep asas trend. Konsep asas trend terbentuk dalam chart. Trend ni terbentuk dalam chart. Dia bergerak secara naik, menurun dan sisi, flat ataupun sideways. Ada tiga je lah, naik, turun, sideways. Berbentuk dalam keadaan zigzag. Uptrend yang tu baik bergerak menaik secara 45 darjah. Okay, 45 darjah ni, tengah-tengah ni. Okay. Dia tak terlalu steep, tak terlalu melegak dan tak terlalu mendatar. Dia tengah-tengah. Lima darjah. Dia baik sikit. Okay. So trend ada tiga arah. Uptrend, downtrend, sideways. Macam mana kita nak tentukan market tu uptrend ataupun downtrend? Okay. Selagi dia buat higher high, lower high, selagi tu dia uptrend. Okay. High, lower, low ni lagi tinggi daripada low ni. High ni lagi tinggi daripada high ni. High ni lagi tinggi daripada high ni. Low ni lagi tinggi daripada high ni. Selagi dia membuat benda yang sama, maknanya uptrend is still intact. Okay, manakala downtrend pula. Low ni. Okay, lagi rendah daripada low ni. High ni lagi rendah daripada high ni. Sama juga seterusnya. High ni lagi rendah daripada high ni. Low ni lagi rendah daripada low ni. So selagi dia buat macam tu, selagi itulah low downtrend masih lagi intact. Sideway pula tak susah. Biasanya dalam range yang sama. Price naik dan turun. Ini kita panggil sideway lah. Okay. Market naik ataupun turun, kita biasa boleh buat. Wait lah, mudah lah, agak mudah.
Tetapi bila market dalam keadaan sideways, jadi susah. Okay. Satu market dia bergerak naik ataupun jatuh is opportunity. Tapi bila dia duduk main dekat level yang sama, naik turun naik turun dalam jajaran yang kecil, yang ini masalah. Okay. Ada juga masa SPO buat macam dia, ni parah lah. Tak best lah. So masa tu biasanya orang akan ada small losses lah. Sebab dia asyik kena stop loss ya. Kan. Then okay, next, okay, trend is your friend, except at the end when it bends. Okay, major trend lebih kurang, ini yang terlalu steep. Dia jatuh pun laju. Dekat sini nak buat, trading agak susah. Dekat sini, walaupun ada stick reversal. Tapi dia jatuh laju, tunggu untuk dia break, okay. Macam ni more to 45 darjah mudah. So bila ada candlestick reversal, kita boleh masuk buy dekat level uptrend. Macam mana nak lukis trend? Lupa tak? Macam mana lukis trend? Lukis trend, sebenarnya. You sambungkan low yang tadi tu. Jadikan satu line. Tarik je. Okay, kalau belah high pula, sambungkan. Jadikan satu line. Okay, try lah. Sambungkan. Macam ni, tak boleh lah. Sebab tak sama. Okay. Dia kena ambil yang low-low-low ataupun high-high-high dia sama. Bagi jadikan nampak macam trend lah. Okay, ini lebih kurang medium trend. Ini short term trend. Dia lebih kurang contoh je lah. Okay. Okay, trend line sebagai, satu lagi tadi, trend line sebagai support and resistance. Okay, trend line juga boleh digunakan sebagai support resistance. Okay, ini trend line. Okay, ini boleh jadi support. Walaupun dia dalam keadaan trend line. Okay. Okay, masuk Japanese candlestick boleh. Japanese candlestick macam tadi dia beritahu, kalau open low, close high, bullish candle. Kalau open high tapi close rendah, low, akan jadi bearish candle. Okay, yang ni yang kena ingat. Kita ada reversal candle pattern. Ada pair-pair dia. Kalau boleh ingat lah. Okay. Bukan kalau boleh ingat, tolong ingat dan hafal lah dengan kita. Sebab ini memang akan membantu anda banyak dalam trading. Especially dekat kawasan support and resistance tadi. Fibonacci. Dekat trend line. Dekat moving average. Benda-benda ni semua yang akan tentukan dia punya trading. Kalau anda dapat baca candlestick reversal. Okay. Kita pergi. Kadang-kadang nama dia lebih kurang sama. Bukan nama. Nama dia lain. Tapi bentuk dia sama. So jangan gaduh. Yang mana saya tahu, saya letak nama. Nama yang apa ni lah. Yang dia punya idea juga. Macam ni ada bullish outside bar. Malaysia Graphic berwuzu. Sedangkan sebenarnya dia benda sama. Okay. So, first kita go through the pin bar. Ataupun kita panggil bullish pin bar. Ataupun kita panggil hammer. Okay. Dia punya syarat dia, kaki di bawah lebih panjang daripada badan dua kali. Sesuai digunakan bila trend kuat, tidak sesuai untuk counter trend. Maksud dia, kaki panjang daripada badan dua kali. Itu dia. Ini dua kali ya. So, bila digunakan bila trend kuat. Okay, dia bullish pin bar. So, maknanya kalau trend naik, kuat, sesuai lah. Jumpa pin bar, boleh lah, boleh pakai lah. Tetapi tidak sesuai untuk counter trend.
apa nama, market dalam keadaan menurun, jumpa bullish pimba, jangan masuk lah sebab dia katalah tak boleh, probability dia akan jadi low. So ikut trend lah kalau bullish pimba. Okay, bearish pimba. Bearish pimba ataupun kita panggil shooting star. Sama juga, kaki lebih panjang daripada body dua kali. Tetapi dia dalam keadaan terbalik. Dan biasanya kita jumpa dekat bahagian atas. Dan menunjukkan harga nak jatuh lah. Okay. Right. Bullish upside bar atau bullish engulfing ataupun borobuzu. Candle sebelah kanan menutupi candle sebelah kiri. Okay. Air dia, low dia, meliputi semua ni. So besar dia, putih ataupun hijau. So dia bullish lah, menunjukkan harga nak naik. Dua agak ni, hijau. Harga nak naik. Okay, candle sebelah kanan menutupi candle sebelah kiri. Ingat, jangan terconfuse dengan inside bar. Okay, bearish outside bar ataupun bearish engulfing. Okay. Sama juga tadi, tapi mother candle dia adalah warna hitam atau warna merah. Candle kanan menutupi sebelah candle kiri juga. So, better harga going down. Okay. Inside bar ataupun harami ataupun perempuan mengandung. Maksud dia harami ni maksud dia perempuan mengandung ni Japanese lah. Okay. Ini antara karakteristik dia. Dia terdiri daripada dua candle juga. Dia tak kira anak dia tu kat belah atas ke bawah ke tengah ke. Jadi candle sebelah kiri ni dia meliputi candle sebelah kanan. Okay. Sifat dia terdiri daripada dua candle. Candle pertama punya badan yang besar, yang kedua kecil. Sifat bullish atau bearish inside bar ditentukan oleh warna bottom bar atau candle sebelah kiri. Okay. Bullish inside bar. Jangan tersilap dengan outside bar tadi tu. Bullish outside bar dia sebelah kanan dia besar. Jadi sebelah kiri dia besar. Mother dia dekat sebelah kiri. Okay. So, candle kiri menutupi candle sebelah kanan. Ini okay, tutup. Dia menunjukkan harga nak naik. Okay. Bearish inside bar ataupun bearish harami. Ini mother dia warna merah ataupun warna hitam. Candle sebelah kiri menutupi sebelah kanan juga sama. Okay. So, tunjukkan harga nak jatuh. Bearish. Okay. Okay. Morning Star. Morning Star terdiri daripada tiga candle. Okay. Mula-mula dia jatuh dulu candle dia. Candle bearish tu. Lepas tu, satu candle kecil yang absorb kejatuhan tu tadi. Maksudnya dah mengatakan yang sailor dah penat.
Okay, kemudian terbentuk satu lagi kader Bullish yang besar. Maksudnya buyer dah take over balik, dah masuk balik. Buyer dah take over seller. Okay, jika ada gap, itu jenis kuat lah. Tak ada gap pun boleh, tapi dia kurang kuat lah, tapi tetap boleh guna. Masuk kat sini, nak senang ingat, Morningstar kita ambil matahari terbit lah. Okay, matahari terbit kan matahari naik kan. So ingat macam tu je lah, morning adalah matahari naik. Lawan dia evening star, sama tapi dia terbalik. Dia bullish dulu. Okay, buyer memasaki dulu, lepas tu buyer dah penat. Okay, jadi satu kena kecil, lepas tu seller control, take over. Okay, nampak kat sini eh, dia punya bacaan eh. Mula-mula buyer kuat, lepas tu buyer slow down. Okay, bila ada satu kena kecil di tengah. Lepas tu, satu kena lagi confirmation, seller take over. So ini kita panggil evening star ataupun matahari jatuh lah. Belah petang matahari terbenam. So matahari jatuh, so you boleh gunakan ni lah untuk senang nak ingat. Okay, kalau sama juga kalau ada gap, ada jenis yang kuat. Kalau tak ada gap, kurang kuat tetapi tetap boleh digunakan lah. Okay, bearish evening star. Okay, double bottom bar. Double bottom bar, kaki mesti selari. Okay, kaki candle bawah selari dia candle sebelumnya. Bullish candle lah. Tapi badan dia besar, dia kena potong. At least badan dia satu lagi dia, candle yang kecil satu lagi. So, mata dia strong lah. Okay, nampak? Bullish. Okay, double top bar. Double top bar, kaki candle atas selari dengan candle sebelumnya. Dia belah atas pula. Dia terbalik. Dia selari belah atas. Okay. Sama juga dia break this one. So, is a bearish candle. Mata dia besar. Okay. Okay, habis candlestick reversal. Harap hafal bab tu. Nanti saya akan bagi slide dia juga, so nanti boleh hafal. Okay, moving average sikit tadi nak cerita macam mana terbentuk je moving average eh. Jadi tadi kita ambil 200 kan. Okay, moving average adalah purata harga. Moving average. Okay, average tu purata lah. Kita ambil contoh, harga tutup satu-satu produk tu. Contohnya dia tutup 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Okay. Kita ambil hari, kita nak buat 5 hari punya moving average. Jadi kita akan ambil 5 hari punya average lah. So, jadi dekat sini. Okay. Okay. 5 hari yang pertama kita akan ambil 11 sampai 15 lah. Okay. Campurkan, dah bagi 5, dapatlah 13. Dia jadi satu titik. Dan seterusnya, kita akan ambil daripada harga 12 ke 16. Dia akan jadi satu titik lagi. Ya. Seterusnya, 13 sampai 17. Average kan, jadi satu titik lagi. Sehinggalah seterusnya, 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 seterusnya. So, line ini akan terbentuk berdasarkan average price tu tadi. Inilah line dia moving average tadi. Kalau 5 hari, 5 hari punya moving average lah harinya. Kalau 10 hari, 10 hari. Kalau 100 hari, 1 hari. Kalau 200 hari, 200 hari punya average lah. Okay, closing dia tu. Okay. Faham eh? Kita tak perlu nak kira sesuatu lah. Of course, charting punya provider dah sediakan benda tu. Dah ada lah. Kita just tukar hari, berapa hari je kita nak. 100 hari ke, 50 hari ke, 30 hari ke, 20 hari ke. Itu tips dia nak pakai moving average yang mana. Nanti you akan go through webinar dengan
dengan Sifu lah. Sifu akan beritahu kombinasi dua movie average ke, tiga movie average ke, satu movie average ke, movie average mana yang sesuai, nombor, dia akan beritahu lah tips-tips kat situ. So, jadi konsep asas dia. Asas dia untuk you faham. Okay. Kelebihan dia, bila market trending, you akan follow dia punya trend lah. Kurangan dia bila market sideways. Okay. Bila market trending, katakanlah ni adalah price. Okay, market trending. Moving average cross, buy. Okay. Selagi moving average tak cross balik, kita hold buy. So, selagi itulah kita akan tunggu je. Sampai sini dia cross balik. Okay, sell. Macam itulah. Dia kalau trading lah. Oh, buy sini, sell sini untung banyak. Okay. Kalau market sideways pula, katakanlah price naik, turun. Naik, turun dekat situ. So, dekat sini tak best. Anda akan terkena beberapa kali lah. Ha, sebab buy, sell kat situ lah. Sebab selagi dia cross, ada buy. Selagi cross lagi, ada sell. Ha, dia jadi macam tu lah. Adalah filtration yang you kena buat dia. Ya, sebab itu penting dia juga tahu characteristic universal apa semua tadi dan sebagainya. Okay. Okay, kegunaan moving average dan cara guna dia. Untuk kena pasti trend, boleh juga access support and resistance. Cara guna beli atas line moving average dan jual di bawah line moving average. Itu je. Okay, kalau tengok gambar raja ni banyak teknik dia pakai tapi tak apaikan. Jadi dia guna satu teknik yang dia mahir, dia skill full, dia tahu kelebihan dan kelemahan teknik yang dia pakai, dia dapat ikan. Okay, tak perlu kita fokus terlalu banyak. Fokus satu dua teknik yang you rasa comfortable, asah teknik tu sampai you betul-betul faham. Ya, maksud dia macam tu lah. Okay, kita habis bab yang pertama. Sebelum kita teruskan bab yang kedua, kita rehat sekejap 5 minit. Dan untuk siapa yang nak tanya soalan untuk bab yang pertama tadi, boleh boleh tanya kejap lagi, boleh fikir dulu soalan. Okay. Saya nak pergi apa nama, kita take 5 jap.
Okay, yep, sembuh. Okey, sambung yang part part tu pula. By the way, untuk yang tadi, ada siapa-siapa nak tanya soalan dulu ke? Boleh type dekat chat Zoom group chat. Ada mana-mana tak jelas ke tak faham ke? Okay, ada. Okay, tak ada, tak apa. Kita terus. Okay, dalam webinar yang kedua yang kita sambung terus ni. Masuk gap. Okay, ada tanya. Masuk gap untuk jenis kernel tadi tu apa tuan? Gap ni maksudnya tak ada transaksi berlaku dekat gap tu. Maknanya candle high sebelumnya dengan low candle seterusnya, dia ada gap, ada perbezaan. Contohnya, okay, ada candle. Okay, candle sepatutnya macam ni. Nampak? Dia tak ada gap kat sini. Tak ada gap. Tapi tiba-tiba satu candle, boom. Macam tu. Next candle dia. Maksudnya low ni. Dengan high ni, ada gap. Maknanya tak ada transaksi berlaku sini. Tapi esoknya harga dah buka kat sini. Dah buka tinggi. Katalah semalam close ataupun high dia dekat 2,500. Okay. Kat sini buka-buka harga dia ada 2,520 katakanlah. So gap sebanyak 20 point. Maksudnya macam tu lah. So dekat gap ni kita memang tak boleh apa ni lah. Tak ada transaksi lah, tak boleh buat apa-apa lah. Dan kalau ada gap, KU tak boleh kawal risiko dia. Macam mana boleh jadi macam tu, disebabkan faktor-faktor harga yang mempengaruhi apa nama palm oil tadi lah. Contohnya minyak soya tadi. Okay. Macam palm oil buka 5 jam sehari je. 5 jam setengah sehari. Manakala soya dia buka lebih kurang 14 jam. Dalam satu hari. So macam sekarang CPO dah tutup. Tetapi soya oil berjalan. Jadi bila US time katakanlah soya naik dalam keadaan yang banyak. Walau ni soya terpacak-pacak ada di huska apa ke. Esok buka je CPO, harga dah gap. Akan ke apa nama kata, ke barangkali ada yang tinggi. Harga akan gap up. Sebab react kepada harga soya oil tadi. Okay. The buyer terlalu eager untuk beli pada harga yang tinggi menyebabkan harga opening dia tu jadi tinggi. Dia jadi macam tu lah.
Kalau harga soya jatuh pula ataupun ada efek on kita punya currency ke sebagainya, pun boleh menyebabkan gap juga. Okay? Sebab tu kalau kata untuk permulaan, kalau tak berapa confident, untuk CPO lah selalunya yang ada gap ni. Buat day trade dulu lah. Ha, sebab kalau overnight, you akan kena risiko gap ni. Kalau gap, you ada position buy, esok naik gap up, okay lah, you akan untung banyak lah. You akan happy lah. Sebab gap ni selalunya dia akan ikut trend dia. Tapi ada je juga ikut trend tapi tiba-tiba get down. Ha, sebab this is benda yang you tak boleh control. Sebab buka-buka je dah masa tu. Walaupun you letak stop loss. Okay. Lepas tu, bila you dalam keadaan buy position, esok buka gap down. Ha, sedih ya. Banyak loss dia besar. So, yeah. Okay. Ini kita terus. Ada pula ni. Oh ni. Okay. So, yang kita sikit, terminologi kita dah cover tadi sikit. So, dua je lagi. Platform dengan jenis platform system dengan jenis order. Jenis order ni yang kena tumpukan sikit lah sekejap lagi. Okay. Kat RSB kita ada tiga jenis platform untuk siapa yang buka account dengan RSB yang bagian platform ni, ya okey lah. Sebab saya akan explain sikit lah yang mana bagus, yang boleh pakai dan sebagainya. Tapi kalau kata you buka dengan broker lain, saya tak tahulah, saya tak pastilah platform apa yang mereka pakai. Tapi yang pastinya mereka tak ada CKG desktop. Dan ada certain broker ada pakai AES, ada certain broker ada pakai QST. Ya. Day trader mana tak ada lah. Okay. So features trading platform. RSP ada AES GTS, ada QST, ada CKG desktop. Okay. Apa dia punya kelebihan masing-masing? Kita pergi kepada perbezaan. Yang pertama, ketiga-tiga platform boleh trade bursa produk lokal macam CPO tadi. Boleh juga trade foreign punya produk macam CPO, macam crude oil, corn, soya, natural gas, platinum. Okay. Dan ketiga-tiga juga ada basic chatting. Ada chart. Chart bus, chart lokal dan juga foreign. Okay. Manakala untuk bahagian desktop application, maknanya di sini desktop application, you kena install application ni dalam PC you. RSB Futures GTS ada. GTS ni AES eh. QST ada, tetapi CKG desktop tak ada. CKG desktop ni dia web-based, macam TradingView, HTML5. Okay, dia canggih lagi. Okay, bila pergi kepada web browser, RSB feature GTS pula tak ada function dia. So, kalau siapa yang kat office yang katakan tak boleh buka ataupun tak boleh install serta-serta benda, biasanya susahlah nak pakai. Tapi biasa of course mobile kita ada. Untuk QST dengan CQG, kita ada web browser. Okay, mobile pula ketiga-tiga ada lah. Macam AES ada apps juga, CQG ada, even ada mobile apps dan juga browser apps. Boleh boleh tukar mobile layout pun boleh, ada masalah. So dia lebih fleksibel guys. Untuk CQG ni, apps dia bukan iOS saja, dah ada Android pun dah ada. Okay, so tak ada masalah untuk Android user juga. Manakala kita tengok dari segi requirement, RSB Futures GTS, free. Free,
UST 20 lot sebulan, CQG desktop 50 lot sebulan. Yang lot ni kira per site eh. Okay. So recommended for new trader kalau GTS, tapi sebenarnya ada je pro trader kita pakai GTS sebab dia senang dan user friendly. QST recommended untuk high volume trader. Sebenarnya tak sangat pun. CQG desktop pula untuk more to professional trader. Okay. Di dalam ketiga-tiga platform ni, hampir kesemua klien saya pakai AS GTS, Futures GTS dengan CQG desktop sahaja. Seorang saja yang pakai QST. Itu pun dia terpaksa. Ada sebab-sebab dia lah. So, bagi saya, kalau untuk permulaan, you boleh pakai AS GTS. Kalau you betul-betul rasa dah mahir sikit, you boleh tukar pada CQG desktop lah. Okay. Nak pilih yang mana? QST, platform yang menggantikan trader, a bit complicated platform. Sebenarnya, that's why ramai yang tak nak pakai QST. QST video or guideline, tak, saya tak cover. Sebab tak ada klien saya pakai dan saya tak berapa nak recommend juga. Founding pun so far ada a bit of problem juga lately. Selalu ada masalah. So, saya tak gemar. Platform yang agak baru tetapi agak poyo sikit lah. Sebenarnya sedang cerita. AES GTS, okay. Even AES GTS yang free ni pun sebenarnya ada server side order untuk OCO. Order yang menarik juga. So, of course yang paling menarik adalah lengkap all in one. Adalah CQG desktop. Ada demo juga, you boleh try. Cuba, dan dia ada few order type yang advance lah. Overflow user untuk trader ni. Untuk ASGTS, tak perlu bayar monthly fees. Kalau CQG desktop, perlu bayar kalau you tak cukup minimum requirement lot. Okay. Untuk trading platform ni, kalau you choose, you buka account dengan RSB, you choose nak pakai ASGTS. AS, you subscribe kepada YouTube channel Abang Fukun, Abang Fukun. So, you cari ASGTS, ini yang PC punya. Untuk yang mobile punya, you cari mobile ASGTS. Jadi 10 minit je, you boleh tahulah mobile dia. It's very simple. Tetapi kalau CQG, ada beberapa video. Ada yang 5 minit, ada yang 2 minit, ada yang 12 minit, ada yang 10 minit. You boleh tengok up to mana tajuk yang you suka lah. Untuk nak tengok few video tapi tak panjang, pendek-pendek. Untuk you study. Dan you juga boleh try demo dia untuk pakailah. So bila you dah biasa dengan demo dia, lebih senang nanti kalau you nak pakai live dia. Tapi recommended you tengok video yang saya bagi dalam apa? WhatsApp dalam Telegram yang pasal CQG punya link trading view tu juga. Okay, tengok video tu juga. Okay. So, basically untuk bahagian platform, kalau you dah tengok video-video yang lain eh, ada yang you tak faham, tak jelas, anytime boleh message saya lah, boleh tanya saya lah. Saya akan guide lah. Sebab ada juga certain client yang even install ataupun nak buat layout tu, saya guide melalui TeamViewer. TV saya remotely masuk di PC daripada jauh dan saya adjust, saya buat. So kalau tak faham, boleh tanya Rudian lah, tak ada masalah itu. Okay. Okay, jenis-jenis basic order. Basic order ni ada 4 saja yang you kena tahu. Yang pertama market, yang kedua limit, yang ketiga stop, yang keempat stop limit. Okay. Market order, it's very simple.
Andai kata garis-garis ini adalah market price. Bila you buy market, you buy at market price. Bila you sell market, you akan buy dekat sell market price. You tak ada peluang untuk key in order pun. Oh, harga dia. Maksudnya dia terus ambil market dia. Market price available pada masa tu. Manakala limit pula, kalau untuk buy, you kena key in bawah daripada harga market. Katakanlah market harga kat sini, 2210. Okay. Jadi, kan dia ada bid ask dia kan, 2210, 2211 katakanlah. Maksudnya untuk key buy limit, anda kena key harga 2210 ke bawah. Kalau anda key in 2211 dan ke atas, anda akan dapat harga market. Dia bukan queue lagi sebab anda nak beli harga buy, biasanya kita nak beli harga rendah daripada harga market. Tapi you key in atas daripada harga market, harga pasaran. So you akan dapat harga market lah. Dia katakanlah you tersalah key in, you key in buy limit 2250. Bukan you dapat 2250, you dapat dekat 2211 lah. Okay. Tapi kalau ada key in 2209, 2207, 2200, dia akan queue lah. Kalau datang, kalau price jatuh, match lah, dia akan kena lah. Kalau tak match, maknanya tak. Kalau tak jatuh, kalau price tak terus naik, tak kena lah, tak dapat lah. Okay. Buy market, ataupun buy limit, ataupun sell market, sell limit is very simple. Senang nak faham. Yang susah sikit biasanya stop limit dengan stop lah. Okay. Sebab untuk siapa yang trade saham pun, buy market dan buy limit ni, order market dengan order limit ni simple je. Okay. Untuk buy stop limit, buy stop dulu. Buy stop. Jika anda ada sell position. Okay. Katakan anda ada sell position. Okay, ni habis eh. Tutup dulu. Okay, ni nak cerita pasal buy stop ni. Biar dulu, abaikan dulu. Katakan anda ada sell position. Anda sell satu. Ni pun tak nak abaikan market price je. Katakanlah ada sell satu kat sini. Sell harga RM2,000. Okay. Jadi apabila anda sell, masuk position, entry dekat harga RM2,000. Katakanlah ada sell market lah sekalipun. Anda berharap harga untuk jatuh. Betul tak? Sekiranya harga jatuh, anda akan untung lah. Anda akan buy limit lah kat bawah ni. Buy limit ni kira anda punya TP lah. Buy limit. TP lah. Tahu? TP. Target price. Katakanlah 1950. Terus kiranya jatuh, pergi 1950. Position anda close, anda untung 50 point. Apa akan jadi apabila harga naik? So anda akan limitkan anda punya stop loss. Katakanlah anda nak limit stop loss anda 2210. 2210 pula, 2010. 50 point. So bila dia naik je melepas si paras ni, dia akan tutup terus dekat 2010. So inilah order yang anda kena buat. Buy stop 2010. Okay. So bila market menaik lebih tinggi daripada 2.10, dia akan tutup position lah. Dia kena dekat anda punya buy stop. Position pun akan tutup. Akan cut dekat situ. Okay. Sama juga konsep dia dengan sell. Kalau anda sell market tadi, anda dapat dekat harga merah lah, harga market price lah. Kalau anda sell limit, anda nak queue lagi tinggi daripada harga market. Okay. Kalau untuk sell stop pula, anda ada buy position, anda harap harga akan naik. So TP lah. Tetapi untuk buat
stop loss, anda kena letak sell stop lah. So bila harga jatuh, limitkan you punya stop loss at certain level. Okay. So far market limit dengan stop order, boleh faham tak takat dia? Dia punya konsep dia. Belum saya masuk stop limit. Confused sikit eh. Okay. Kita ambil satu contoh. Sekejap eh. Katakanlah kita ambil okay. Nampak chat tak dekat skrin anda? Nampak eh? Okay. Good. Okay, ni gap. Ni tadi siapa tanya gap ni? Ni gap. Sekejap. Okay, ni gap. Ni gap. Nampak? Ni tak ada gap. Ni gap. Okay, ni gap. Ni gap. Okay, banyak gap. PO. Ini ada small gap. Entry sell stop ni boleh pada below market price kan? Entry sell stop beli pada below market price. Sell stop sell lah. Kena pula beli pula. Okay, contoh tadi eh. Last done price dekat harga 2140. Kita ambil daily je nak tengok. Masuk kat sini. 2140. Kalau anda beli market, anda dapat harga 2140 lah. Okay. Kalau anda sell market, anda akan dapat harga 2140 lah. Dia tengok bid and ask sebenarnya. Katakanlah bid 2140, ask dia 2141. So, beli market dapat 2141 lah. Sell market dapat 2140 lah. Okay. Kalau limit order, bila anda nak buy limit, anything bawah 2140, anda queue. Queue dekat sini ke, queue kat sini ke, queue kat sini. Dapat tak dapat, belum tentu lah. Sebab harga tak semestinya nak pergi dekat tempat harga anda queue. Okay. Dapat tak dapat, belum pasti. Okay. Sama juga kalau sell. Kalau sell, anything atas 2140, anda queue. Sell limit. Sell limit. Sell limit. Mana-mana anda nak sell limit lah. Tapi tak semestinya harga yang anda queue itu anda akan dapat. Okay. Buy limit dan sell limit, it could be entry price, it could be exit price. Exit price tu TP kita lah. Katakanlah you dah masuk dekat market price 2140.
Jadi anda punya TP, of course, set limit lah. Sebab TP anda nak key in harga atas daripada market price. So anda kena pakai sell limit. Okay. So jadi key lah sell limit dekat atas. Sama ada tiga-tiga daripada ni, suka berapa TP lah yang anda nak lah. Okay. Kalau kena, tutuplah position anda. Dapatlah profit. Okay. Tetapi andai kata anda tak masuk pun order dekat market sini, tapi baru nak queue, anda expect harga nak pergi kat sini, lepas tu baru jatuh kau-kau. So anda queue sell limit kat sini. So sell limit tu tadi boleh jadi entry juga baru nak masuk position. Ha. Dia kejap lagi baru saya bagi contoh yang cheat sheet dia. So nanti you akan nampak lah, sebab order ni dia variable. Sebabkan dia dua hala. Ha, kalau saham dia sedang, bila buy, you dapat buy je. Jadi dia entry boleh jadi buy, entry boleh jadi sell. You punya TP target price boleh jadi buy, TP boleh jadi sell. You punya stop loss, okay, pun satu juga. Kalau untuk buy stop tadi, katakanlah, okay, di downtrend. Okay, downtrend. Jadi kat sini you nak sell. So katakanlah dua candle ni tak ada lagi. Okay, tu tak ada lagi. So dekat sini ada nak sell. Anda sell, katakanlah ada sell market pada masa ni 2180. Stop loss anda letak kat sini. Bila anda dah sell, anda letak kat sini. Katakanlah stop loss anda 2196. Anda akan letak buy stop dekat 2196. Tadi anda dah sell, kenapa kat sini anda kena buy? Sebab bila anda sell, anda nak tutup position, anda kena buy balik. Kalau anda punya TP akan jadi buy limit, kalau anda punya stop loss akan jadi buy stop. Okay, buy stop ni untuk stop loss lah. Untuk tak stop loss. Bukan buy limit, dia buy stop. Okay. So kalau kata harga tak jatuh, harga naik, dekat sini dia akan cut you punya position lah. Okay. Lepas tu, oh harga jatuh. Katakanlah dekat bawah ni ada punya TP pula. Okay, TP tak kena lagi lah. You pun queue dekat 2115. Kalau buy limit lah, buy limit 2115. Sebab apa buy limit? Sebab you queue bawah harga market. Buy queue harga bawah market. Okay, so jadilah buy limit. Jadi, apabila harga jatuh kat sini, tutuplah position you. Cancel lah you punya stop loss ni. Okay, okay, kita tengok karakteristik dia dulu. Sekejap lagi, mungkin baru boleh faham lagi. Okay. Sebelum pergi yang karakteristik tu, saya cerita dulu sell stop limit. Apa fungsi sell stop limit? Sell stop limit ni, dia untuk entry breakout. Katakanlah, okay, market range. You tak tahu market nak pergi atas atau pergi bawah. Breakout atas atau breakout bawah. Tapi, okay, tak apalah. You kata confident lah market nak pergi bawah. Sebab breakout it could be either one, atas atau bawah. Tapi market mungkin nak break ke bawah. Tapi you tak nak buy, you boleh sell dekat sini. Tinggi. Okay. Tapi tak nak, sebab selagi dia tak breakout, takut bila you sell kat sini, dia duk main dalam-dalam ni juga. Price tu. So you nak tunggu dia pecah daripada range ni. So you nak pecah harga ni, so you queue dekat sini sell tu. Tetapi sell dekat bawah daripada harga market, you tak boleh pakai sell limit. Sebab sell limit kena queue atas daripada harga market. Jadi, sell entry dekat bawah ni, you kena pakai sell stop limit. Breakout punya order. So bila harga jatuh je, baru dia masuk entry position, sell. Okay. Zaifi ni, saya sebab dia dah tengok. Dia dah tengok video yang saya bagi saja yang sebelum ni. So dia dah tahu. Okay, sekejap eh. So,
Jangan risau, sekejap lagi saya bagi dia. So, you nampak ni, you boleh faham lah. You boleh dapat gambaran dia sikit lah. Okay, sebelum tu saya tunjuk. Saya cerita kelebihan dan kekurangan order ni. Okay, market order. Market order, kita arahkan broker untuk beli atau jual pada harga pasaran semasa. Jika anda ingin membeli, anda akan bayar harga yang meminta. Harga meminta ni harga aslah, khas ataupun offer price. Jika jual pula, anda akan jual pada harga tawaran. Harga tawaran bid price. Okay. Ada buyer yang queue dekat harga bid price tu, you akan jual kat situ lah. Kelebihan gunakan market order, okay, kelebihan dia cepat, penuh seterusnya dan immediately settle. Masuk ke, keluar ke, tak kisah. You nak masuk market order, you buy market. You nak keluar, you sell market. You nak masuk, sell market. You nak keluar, you masuk, buy market. Settle, cepat. Settle, mudah. Okay. Dia punya kelemahan pula, anda terpaksa bayar lebih sikit. Sebab, lagi satu, bila anda nak queue market adik order ni, price yang anda minta tu tak selalunya dapat terus. Okay, you mungkin dapat RM2,200. So, baru nak beli RM2,200, you tak boleh pilih price sebab bila you tekan market order ni, dia terus masuk, pump. Dia akan pilih market ever. Tiba-tiba RM2,200 sudah habis. Yang ada tinggal adalah RM2,201. You akan dapat RM2,201 lah. Maksud dia macam tu. Lagi satu, kalau anda ada lot yang besar. Okay, orang main 1-2 lot, anda main 100 lot, 200 lot. Order queue dalam market ada 20 lot, 20 lot, 20 lot, 20 lot. So, bila anda bagi, anda ada 100 lot, anda jual 20 lot, 20 lot, 20 lot, tak apa. Tapi 100 lot tu anda tekan market order. Zoom, dia akan makan semua 100 lot available. Berapa yang queue ada, tak cukup, dia makan lagi queue bawah. Tak cukup, dia makan lagi queue bawah. So, anda tak dapat satu price yang anda nak. Kemungkinan dapat kurang sikit lah. Ha, itu je. Tapi untuk orang yang tak trade 2-3 lot, 10 lot tak efek sangat lah. Jadi kalau lot yang besar, kita jerung-jerung lah. Okay. Untuk limit order pula, limit dia kita tentukan harga yang kita nak. Okay. Kalau nak beli, kita arah broker ataupun order yang kita buat tu tak beli lebih tinggi daripada harga yang kita tetapkan. Katakanlah buy limit RM2,200. So limit dia adalah RM2,200. You tak boleh beli lebih daripada RM2,200. Rendah boleh. Sebab tujuan you beli, you nak beli harga lebih rendah. Tapi you letakkan limit RM2,200. So maknanya maksimum harga yang you akan dapat adalah RM2,200. Tetapi you boleh possible dapat harga yang lebih rendah jika ada. Okay. Tetapi bila anda dah limitkan RM2,200, anda tak boleh dapat harga lebih tinggi daripada tu. Sebab aku nak beli barang ni. Okay, aku nak beli barang ni. Limit aku RM2,200. Janganlah. Barang tu naik RM2,201. You tak boleh dapat lah harga tu. Maksudnya kat sini, you tak nak harga yang lebih daripada RM2,200. Maksudnya macam tu lah. Tetapi kalau harga jatuh, tak apa. You boleh dapat. Order dia macam tu. Order limit order dia macam ni. Maksud dia. Kalau anda jual pula, anda jual tak kurang daripada harga yang anda jatuhkan. Katakanlah bila anda nak sell. Bila anda nak sell, anda letak harga RM2,300. Okay. Anda akan dapat harga RM2,300 atau lebih. Boleh. Dia boleh match kat RM2,300 ataupun RM2,301 ataupun lebih. Kalau gap. You mungkin boleh dapat harga yang lebih tinggi lah. Okay. Of course you suka sebab you nak jual harga RM2,300 tapi tiba-tiba dapat jual harga yang tinggi. As a seller, you mesti suka. Okay. So limit you RM2,300. You tak mungkin akan dapat lebih kurang. Sebab tu limit punya function, kena tengok. Kena fahamkan limit dia apa. Okay. So, kelebihan menggunakan limit order ni, anda akan berada dalam kawalan penuh harga di mana anda ingin membeli atau menjual ikut pilihan anda. Okay, you have the authority lah sebab you yang letak price berapa yang you nak, berapa limit you. Okay.
Manakala kelemahan, kelemahan dia. Okay, kena ingat eh. Tu tadi kelebihan. Ni kelemahan dia pula limit order ni. Mungkin tak match. Mungkin tak kena. You queue je kat harga tu. Tapi harga tu tak pergi pun. Tak dapat. Atau you kena tunggu lama sikit. Ataupun mungkin you queue 5 lot. 2 lot je dapat. 3 lot lagi tak dapat. Ha, macam tu lah. So dia ada pro and cons lah setiap order. Okay. Faham eh? Okay, kita pergi pula pada stock loss. Stock loss ni ada dua. Satu stop loss order untuk digunakan untuk stock loss. Untuk stock loss lah, untuk position. Satu lagi untuk buka position. Buka position ni kita panggil, kita pakai stop limit biasanya. Kita pakai stop limit. Ada sebab dia, sebab stock loss ni, dia punya range ada 40. Yang ditetapkan oleh ASIS. So kalau kata buat stock loss, 2200. Buy stop lah, katakanlah buy stop 2200. Katakanlah price gap 2230 ke 2240 ke, you akan dapat harga gap tu. Walaupun you letak harga stop loss 2200, mungkin stop loss you letak 2200, okey kalau kena pun 10 point je. Tetapi bila gap, you akan dapat harga gap tu up to 40 tick higher daripada tu. Lebih daripada 40 of course baru dia tak trigger. You kena tutup manually. Okey. Kalau you apa nama? Kalau you tak ada 40 tick range ni bahaya juga. So bila harga gap dia tak tutup position dia, lepas tu dia jalan terus naik atas. Lagi banyak loss boleh berlaku sebenarnya. Okey. So itu dia dah tetapkan sebagai 40 tick range. Tetapi untuk entry, you tak nak pakai order dia. Sebab untuk entry, you nak breakout tapi you tak nak lah tolerance risk you breakout dengan gap. Sebab nanti risk you lagi besar. You nak breakout pun mungkin nak breakout dekat area support dengan resistance tu je, nak ambil dekat situ je. So dekat sini kita perlukan stop limit untuk entry. Sebab stop order ni 40 tick range, kita tak nak. Nanti tiba-tiba gap 20 point, you dapat harga tinggi, you beli dengan harga tinggi. So tak patut lah, tak best lah. So ada reason dia lah. So kena ikut lah, kalau cakap stop untuk stop loss lah. Kalau stop limit baru untuk entry lah. Kecuali kalau macam Ayers dia tak ada stop order, dia ada stop limit je. So you boleh tetapkan range yang you nak. That's why tadi, sorry salah kelas, tak apa tak nak cerita. That's why untuk apa nama, Ayers, siapa pakai Ayers, dia kena pakai stop limit kalau untuk nak buat stop loss, tetapi dengan range. Kalau dia tak buat range, dia boleh jadi slippage. Okay. Macam mana? Okay, function dia, kita tengok stop order. Stop order ni, dia menjadi market order jika trigger. Dia tak ada lagi dalam market. You queue dalam sistem. Bila price tu nak dekat, dia akan trigger. Dia akan trigger dan dia akan masuk sebagai market order. That's why harga dia boleh jadi slippage. Okay, dia bila price tu terlalu laju, dia you letak 2200, mungkin you dapat 2201. Mungkin you dapat 200-2002. It depends. Okay. Kita baca. Sesuatu stop order adalah satu market order yang hanya dilaksanakan trigger apabila harga berada pada yang ditetapkan atau menerusi harga yang ditetapkan. Maksudnya apa? Maksudnya dia lalu, harga tu nak dekat. Nak dekat. You letak 2000 tu, harga dah dekat sampai, dia akan baru akan start trigger. Okay. So buy stop order yang direka untuk menghadkan kerugian pada kedudukan jual. Kedudukan jual apa? Maksud kedudukan jual kat sini, you ada sell position. Buy stop order digunakan untuk hadkan kerugian. Maksudnya untuk buat stop loss lah. Okay. Kita letak atas harga pasaran. Of course sebab buy stop ni, you letak atas daripada harga market. Buy limit baru you letak bawah daripada harga market. Ada different kat situ. Okay. Sell stop digunakan untuk melindungi kedudukan buy. Okay. Jadi kalau you ada buy position pula, kalau you ada buy position, you kena buat sell stop. Sell stop pula diletakkan di bawah harga pasaran. Kalau sell limit, baru you queue atas harga market. Nah, itu kalau untuk TP lah. Okay. Walaupun stop order menjamin pelaksanaan confirm trigger, okay, harga transaksi sebenar mungkin sedikit lebih rendah atau lebih tinggi. Depends lah dengan order sell atau buy. Dan utamanya apabila pergerakan harga bergerak dalam keadaan yang sangat laju. Okay. Bila ada laju, ada slippage. Price gerak. Kenapa price gerak laju, ada slippage? Jadi sebab ada orang yang ada banyak lot tadi, dia campak dekat market order. Kalau dia bagi dekat, dia jual limit
Dekat 2,200, 10 lot. Dekat sini 20 lot. Dekat sini boleh, tak ada masalah. Tapi dia dah cepat, dia panik. Dia dapat info apa tah, dia ada 100 lot. Dia terus nak bagi market. Dia terus bagi market, harga tu jalan vuk laju. So masa tu bila dia nak trigger, bila stop loss kita nak trigger, jadi dia akan dapat harga lain sikit. Sebab harga pada masa tu laju. Kalau tak laju tak apa. Dan kalau pada CPO, kalau untuk saya CPO 2-3 ticks is okay. Jaranglah berlaku slippage 2-3 ticks. Beza tu biasa juga, bukan biasalah, jarang-jarang berlaku juga. Tetapi kalau untuk foreign order, untuk foreign punya market, 2-3 tick tu biasa. Dia jadi biasa. Sebab foreign laju, lagi laju. Okay. Okay. Yang kedua, yang terakhir ni, yang stop limit order ni, dia jadi limit order jika trigger. Yang tadi tu stop order tu dia jadi market bila dia trigger. Okay. Dia punya basic dia sama juga, market dengan limit juga sebenarnya. Tapi cara dia trigger tu berbeza. Okay. Suatu stop limit order ialah limit order, ada hard limit. Ada hard limit, limit dia lah yang dapat diaktifkan hanya apabila harga berada pada yang telah ditetapkan atau menerusi harga yang ditetapkan. Stop limit order, dia sediakan kawalan yang penuh ke atas harga transaksi. Tetapi tak dapat dilaksanakan jika harga bergerak terlalu cepat. Okay, kalau kata you nak buat range, you kena buat range yang besar sikit kalau kata you tak nak slippage. Kalau you tak nak, you tak kisah slippage, dapat-dapat, tak dapat tak apa. You boleh tak letak range pun tak apa. Okay. Stop limit order, dia ada flexibility dia kat situ. Okay. Order ni boleh buat range plus. Katakanlah bila kita letak 2,400, kita boleh limitkan kepada 2,405. So dekat sini ada range. Ada range antara 2,400, 2,401, 2,402, 2,403, 2,404, 2,405. So price boleh boleh kena antara range price ni. So risk tolerance yang you letak kat sini 5 tick lah. So you tak kisahlah kalau price kena 2,000 antara 2,400 ke 2,405. Okay lah bagi you. Risk tolerance you juga. Tapi kalau you rasa tak nak, macam tak nak lah, aku nak 2,400, 2,400 je. Kalau nak order breakout lah ni. Tak nak 2,401 ke 2,402. So dia letak harga yang sama. 2,400 as a stop loss. As a stop limit. Limit dia pun 2,400. So maknanya tak ada range kat situ. So kalau kata price terlalu laju, dia gerak. Tak kena, tak dapat trigger, tak sempat nak trigger 2,400. Price lalu, tak dapat. Tak dapat apa. Abang lah. You tak kisah macam tu, depends lah. Tapi kalau kata you nak, buat range lah. Okay. Stop limit order lebih sesuai digunakan semasa entry breakout. Dan letak, macam breakout tadi semua faham eh, breakout. Dan diletakkan di atas harga pasaran jika ingin membeli, dan juga diletakkan di bawah harga pasaran jika ingin menjual. Entry. Stop limit order ni biasanya untuk entry, untuk baru nak masuk market. Tapi dalam keadaan posisi yang breakout. Penggunaan stop limit order untuk stop loss pula amat tidak digalakkan kerana sekiranya harga pasaran bergerak terlalu laju, ia menyebabkan order tidak dapat trigger dan loss akan berterusan. Kecuali you buat range lah. Okay? Kecuali you buat range lah. Jangan untuk tujuan stop loss you tak buat range pula. You buatlah 5 tick ke 10 tick ke 20 tick ke, depends. You boleh buat as a flexible manner. The range ni maksudnya macam tapisan, lapisan. Okay, kalau kita price terlalu laju, dia ada lapisan-lapisan lagi. Dia tak adalah macam slippage. 2,400 terlepas, habis aku. Dia at least ada 2,401, dia ada 2,402. Bila price terlalu laju. So, konsep dia macam itulah. Lebih kurang. Okay. Okay, sikit lagi. Sekejap kita pasang balik sekejap kalau ada tak. GTD, good to date. Pencil pending order tak akan batal jika dia tarikh yang ditetapkan. Biasanya tak ramai orang pakai GTD lah. GTC pula, good to cancel. Pending order tak akan expire sehingga dibatalkan secara berdua. Macam order tadi, limit ataupun stop ataupun stop limit. You boleh letakkan sekali dengan GTC. GTC limit, GTC stop. Maknanya order tu, order-order yang tak ada GTC dan sebagainya ni, dia punya validity one day. Kalau kata hari ni tak match, esoknya dah tak ada order tu, you kena kick balik. Tapi kalau you buat GTC, esoknya order tu akan ada lagi sehingga dah cancelkan secara manual. Tapi jangan lupa lah, kadang-kadang dia lupa dia masuk order, dia pun tinggal ada entry kat situ kan. So ingat tak ada order, tak ada apa dan sebagainya, tiba-tiba buka je dah ada loss banyak ataupun ada
ada untung banyak. Ada untung, okey lah, happy lah, best lah, rezeki. Ya. Kalau rugi macam mana? Sebab apa dia tak ingat, dia isi order ada. Dah kena order, apa, order dah letak GTC, minggu tak buka platform. Rupanya order kena esok je. Dia pun tak sedar. Kalau you rasa tak sesuai nak pakai benda ni, pakai order biasa je lah. So at least kalau order tak match, terus tak ada bawa ke depan lah order tu. Okay, contoh macam ni, order type ni. Saya bagi macam ni, untuk entry, you ada apa? Katakanlah you entry by market order. You exit, you boleh pakai sell market, you boleh pakai sell limit. Untuk stop loss, you boleh pakai sell stop. Okay, remark dekat sini, one stop loss, OTP field. You kena cancel manually the other one. Remark tu, lepas you masuk market order, barulah you letak SL ataupun TP. Bila you dah buy, SL you akan jadi sell stop lah. Macam kat sini, saya menyatakan dia. TP you nak tutup market, sell market bila price dah reach pun boleh. Ataupun you nak queue siap-siap sell limit pun boleh, tak ada masalah. Okay, function sama juga dengan sell market kat sini. Tapi terbalik, okay, katakan kat sini, buy limit. Okay, tadi kita dah cerita pasal retracement or pullback. Buy limit, kita nak queue bawah daripada harga market. Buy limit, function dia queue bawah daripada harga market. Okay, so buy limit at retracement or pullback. Okay, exit dia kat mana? Exit, you nak exit bila harga dah naik, sell market terus directly pun boleh, ataupun you nak queue siap-siap sell limit pun boleh. Of course, stop loss adalah sell stop lah. Those yang pakai area, stop loss semua akan jadi stop limit. You buat range lah, buat range. Okay. Lepas tu, one SL ataupun TP field, of course you kena cancel the other one. Kalau type of order you ni, setiap order you masuk different order, pakai order type. Order pack lain. Kecuali kalau anda pakai AES, pakai satu function dia panggil pullback order. Ataupun sebab tu kalau you dah pilih platform, you kena tengok video untuk apa, order-order platform dia pula. Kalau macam untuk CQG, kita ada panggil bracket order. Bracket order ni, you masuk entry, TP dan SL sekali, sekentak. Tak ada masalah. So tak payah nak pedih-pedih pasal dia. Okay lah, tak apalah. Kena TP, SL automatically cancel. You tak payah monitor pun lagi. Tapi ada juga function basic order ni yang kena tahu. Sebab kalau you nak buat order asing-asing, you dah buy, lepas tu nak buat TP, SL. Dan ada juga order yang sebab sekarang sistem dah canggih. Ada juga order yang OCO, dia panggil OCO ni, one cancel ada. Maksudnya, bila you dah hit TP, bila you dah masuk entry position, you buat TP dan SL ni sekali. Maksud dia ada rantaian kat situ. Kalau TP kena, SL automatically cancel. Tapi ada order-order special lah yang you kena guna. Okay, yang ni yang saya cerita macam untuk overall. Ada broker kat luar sana yang masih tak ada OCO. Ada yang tak ada bracket order dan sebagainya. So you kena tahu untuk buat manually order lah. You kena tahu macam mana nak cater untuk pakai setiap order ni differently. So dekat situ yang menjadikan dulu kita tak ada sistem canggih, memang kita kena buat sini lah, kita kena refer ni semua kalau macam tak biasa lagi. Tapi once sekarang kalau you dah prefer untuk pakai order yang canggih, then easier sikit lah sebenarnya. Tak susah macam orang yang terdahulu. Okay, sebab sistem dah lebih canggih. Tapi at least this is a good thing yang you kena tahu lah bila you dah pakai. Bila at least you tahu you tahu macam mana how the order works. Okay, so macam case buy limit ni tadi, you boleh letak SL sebelum entry field, tak ada masalah. Tapi tak boleh letak TP dulu. Sebab apa? Sebab bila you queue buy limit, okay, kena SL, dia jatuh terus, dia tutup position, tak ada masalah. Tetapi kalau katakanlah you letak TP terus, okay, buy limit you tak kena lagi. Dia terus naik, dia pergi punya TP dulu. Dia akan buka sell dulu. So dia jadi terbalik. Sebab itu remark saya nombor 2, letak TP after entry fill. Sebab order tu takut, order hit. Sama juga kalau macam entry breakout. Okay, entry breakout pula, dia terbalik pula. Boleh letak TP sebelum entry fill. Tak digelakkan lah. Tapi you letak SL after entry fill.
Sebab apa? Sebab kalau entry breakout, you tak tahu dia nak break. Dia nak break ke tak. Kalau you letak TP siap-siap, sekejap lagi dia makan you punya TP dulu. Dia buka position the other way around. So jadi salah. Sebab setiap order yang dia letakkan tu hidup. Kecuali order-order yang macam saya cakap special lah jadi macam bracket order macam bull bear. Sebab order-order tu macam bila kita letak sekali order yang macam ada entry, ada TP, ada SL. Dia kena SL dengan TP pun dia tak, dia tak ada apa-apa. Sebab selagi entry tu tak trigger, order yang SL dengan TP tu dia tak hidup. This is a technology lah. Yang mana sistem yang lebih canggih. Sebab tu platform, penggunaan platform penting. Platform yang canggih tu pun penting. Sebab tu ada requirement dia. Dan platform yang canggih ni adalah mahal lah yang dikenakan oleh vendor. That's why broker pun sampai kena yang mana achieve a volume dia baru boleh wave. Kalau tak kena bayar fee. Sebab this kind of platform ada kelebihan-kelebihan dia. Okay. Boleh. Boleh tak? Weh, asap nanti dengan pasal benda ni sebenarnya. Benda yang paling susah lah kalau untuk newbie. Senang cerita lah. Terang cakap. Kebiasaannya bila you dah try untuk key in order. Sekali, dua kali, tiga kali. Then baru you akan dapat the full knowledge of it. Sebab dia memerlukan practical. So, kalau kata you based on teori semata-mata, you takkan fully understand ni. You takkan fully faham ya. Percayalah. Macam mana bijak sekalipun, kalau you based on teori ni tengok macam ni susah nak faham. Tetapi kalau you dah practice kan, 100% you boleh faham. InsyaAllah. Dia memang kena apa? Kena ni lah. Kena practical. Macam mana? Okay. Sebelum kita dah habis dah, tak ada apa dia terminologi tadi dah habis dah tadi. Lepas tu yang dia dah habis lah. So yang bahagian yang kalau ada apa soalan nak tanya lagi boleh tanya, nak clear off pasal order ni. Dia memang pedih sikit. After this you tengok balik video, you slide dua-dua saya akan bagi lagi. So insyaAllah dia memang kena slow. Especially about order you kena praktikan. Bila you dah ada platform, you nampak cara nak key in, baru you confident lah, you tahu lah. Kenapa saya cakap perlukan praktikal kalau teori dia susah sikit. Tapi of course kalau those yang platform yang boleh buat bracket order dan sebagainya, yang tu lebih convenient lah sebenarnya untuk newbie. Dan you boleh tengok kalau siapa yang pakai CQG, siapa yang rasa nak pakai security boleh tengok bracket order ataupun OCO order lah. This kind of order yang membantu anda. Kelas minggu ni kan, macam cikgu Afi kata, kelas pakai trading view trial dulu kan. Kalau siapa nak pakai trading view trial dulu boleh. Kalau siapa yang dah ada platform ASCTS ke apa ke, nak buka chart terus pun tak ada masalah pun, boleh je. Cuba untuk key in order tu je lah. You ada live trade hari Isnin kan. Nak order tu pastikan you dapat gambaran at least macam mana nak key in order buy market dan sell market, dan untuk buat solos lah. At least. So you tak pening kepala dan tak rasa ni lah. Tak rasa masa tu kelang kabut lah. Tak, macam tadi ada je yang call saya. Tapi dalam call tu saya explain a little bit macam mana cara, sebab saya boleh nampak kan. So saya guide dia okey je. Lepas tu dia sekali dah key in, dah okey lah. Dah nampak lah. At least dah nampak macam mana benda tu, how it works lah. Tapi Ben, kalau kata masalah order nanti mengganggu ada punya perihal nanti, pening ke apa lagi nanti, masa kelas nanti call saya. Masa kelas yang untuk live trade lah. Yang untuk satu ahad tu you tak boleh buat live trade pun. Tapi untuk latihan rasanya Cikgu Wafir dia bagi untuk prototype juga kan. Kat mana nak contoh order-order ni
apa apa type of order yang you kena pakai. Ya. Kalau kat situ pun tak pass, dan susah lah. Kat situ saya expect kena pass lah. Sebab based on order punya karakteristik, you boleh tahu apa order yang boleh key in kat, kat atas, apa yang order yang you kena key in kalau kat bawah dan sebagainya. Saya sudah ada US cap dia share. Bukan saya punya lah. Client punya. Post sell. Itu yang ada reminder-reminder tadi tu. Okay, dah jual lah. $26. Ya, rasa. Mana tu? Reversal candle ni memang kena check dekat candle tembus ke selalunya. Boleh juga sebab candle nak tembus tu ada je reversal candle sebenarnya. You tengok sebelum nak tembus pun kadang-kadang you boleh nampak lah. Kadang-kadang ada reversal candle. Macam dia dah berubah tebal sebelum dia tebus. Lepas tu dia bunyi grafik dia tebus. So dekat situ you yakin sikit ataupun confident sikit lah. Masa dia tebus tu sebab dah ada reversal candle. So strong sikit daripada masuk buta-buta rasa dia nak tebus ke tak tebus, dia nak tebus ke tak tebus. You tak ada, tak ada justification dekat situ. So dia akan jadi ragu-ragu ataupun was-was. Was-was ni yang tak bagus sebenarnya dalam trading. Paling tak bagus was-was. So you kena yakin, confident. Pastikan plan you, apa yang you plan tu ikut disiplin. Baru emosi you tak terkacau dan tak terganggu lah. Okay, ada apa-apa soalan lagi? Cik Azhari, Cik Azmi, Cik Dasuki, Cik Hazir, Haji Zak, Cik Uzaifi, Cik Ikhwan Afan, Cik Jo, Cik M. Nazrin. Sekejap nak bagi slide dulu. Okay, slide sudah bagi. Kejap lagi saya dah upload. Lama sikit lah nak upload pasal panjang sikit video dia mula-mula. 2 jam lebih sikit. Okay, slide dua-dua untuk bahagian satu dan bahagian dua saya dah bagi dekat group. Jadi tak semestinya. Depends. Kalau kata live trading tu you rasa nak live terus, nak trade betul-betul, of course you kena deposit lah. Kalau tak, tak apalah. You just you dapat pengalaman. Pastikan you dapat pengalaman live trading tu lah. Nanti dah bersedia, dah ready betul-betul, dah lepas buat paper trade dan sebagainya, baru you nak masuk
nak trade baru okey lah. Macam Cik Dasuki sendiri pun account pun tak ada lagi kan. Saya ada WhatsApp macam ni tapi saya tak ada reply untuk yang supporting dokumen tu. Pending guys tu. Lori lah sesema sikit malam ni. Suara pun laut lah. Dengar lah. Ha, okay, okay, tak apa. Okay, tak apa. Kalau teringat lepas go through again, baca lagi ke apa ke sebut, ada masalah, ada soalan, especially those soalan yang berkenaan apa yang saya sampaikan malam ni, PM saya ataupun tanya je dalam grup. InsyaAllah saya tu jawab. Kalau dalam grup, you kena panggil saya, seru saya. Menggunakan apa nama simbol yang apa A tu yang untuk macam email tu, ethernet tu, baru saya perasan lah kadang-kadang saya tak perasan sebab grup bersepah-sepah banyak tu. Kalau tak perasan, lagi satu cara boleh PM lah, okay. Jadi saya cuba jawab lah. So, kalau tak ada soalan, habiskan webinar kita pada malam ni dulu. Tak semestinya habis kat sini sebab of course you nanti akan ada webinar dengan Cikgu Afi kat sini hari Lusa kot. Lusa ke esok saya tak pasti, nanti tanya dia. Nanti dia akan beritahu. Tapi yang saya ni kalau ada apa-apa soalan nanti tanya je, kemudian tak ada masalah. Tak semestinya habis webinar habis terus. Anything yang basic, yang apa yang saya sampaikan, if let's say ada kemuskilan, keraguan dan sebagainya, ataupun segan nak tanya, macam nanti aku tanya nanti orang kata aku tak tahu apa-apa langsung lah ke apa ke, PM saya, tak ada masalah. Okay. So, lagi sekali saya minta maaf sebab itu hari sepatutnya kita buat hari Khamis dengan Jumaat, tak dapat, saya ada hal. Apa nama, malam ni pula tak berapa nak sihat sesama sikit. So, apa nama, penyampaian tu pada peringkat permulaan tu susah. Susah sikit. Suara pun ke laut segam. So, terima kasih semua yang hadir. Sampai berjumpa lagi nanti kita. InsyaAllah kalau saya ada masa nanti, masa webinar tu, masa kelas tu nanti saya datang. Tapi sebab saya sendiri pun ada kelas lain sebenarnya untuk weekend tu, saya tak pasti lagi saya boleh datang ke tak. Tapi saya cubalah, kalau boleh saya lari kejap ke apa ke, saya beritahu. Apa-apa soalan jangan lupa. Especially yang apa yang saya sampaikan dulu ni, kalau tak apa dia nanti tanya je. Okay, jangan risau dengan saya, WhatsApp, Telegram, you nak call ke apa ke, okay je. Tapi kalau call more than trading hours, trading market tengah buka tu, kalau tak jawab tu, mesej dulu. Sebab kadang-kadang masa tu mungkin tengah on call dengan orang lain, tengah cerita dengan muda ke apa ke dan sebagainya. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua.